Ma, Cik B kat Wan Utama ni. Cik B nak beli PS5 boleh tak? Cik B kan saya duit, Cik B kan. Cik B dah nak bayar dah ni. Boleh tak, Ma? Ma, masa saja, Ma. Ma, boleh beli rumah, Cik B. Eh, Ma, Kak Sam tak ada lah. Apa dia tak ada? Kak Sam tak ada sekarang ni. Cik B seorang-seorang dalam kedai ni. Cik B takut. Duduk situ. Tak nak gelai lah. Ma, jap cakap yang security ni. Apa? Hello, Kak. Ini akak punya anak. Ya. Ini tiada orang jaga ni. Saya bawa balik jagalah. Eh, kasihan orang weh, jangan weh. Saya jaga dulu, saya bawa balik dulu. Jangan buat macam tu, ada orang weh. Mama tak sayang Cik B ke? Tak sayanglah Cik B anak mama. Takkanlah dia orang tinggal Cik B. Cik B video call jap. Ni, ni nak cakap ni. Security. Apa? Datuk Zri Bidan, it's a prank. Eh, MK? Ah. Hey!